Amanah. Amanah dalam kehidupan adalah satu perkara yang sangat besar, khususnya kita sebagai seorang Muslim. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang perihal amanah dalam surah Ali Imran. Allah menyatakan, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Sesungguhnya Allah memerintahkan kamu untuk kamu memberikan amanah itu kepada ahlinya. Menunjukkan amanah ini adalah satu perkara yang sangat besar. Bermula kita sebagai seorang manusia, sebagai seorang anak, sebagai seorang suami atau ayah, seorang ibu atau isteri, siapa sahaja dan apa sahaja jawatan kita, kita terpikul memegang amanah yang dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah mengingatkan dalam Al-Quran betapa banyak makhluk diberikan tawaran untuk memikul amanah, tetapi semuanya tidak mampu, tidak menginginkan memikul tanggungjawab, melunaskan amanah di atas muka bumi ini. Akan tetapi manusia sudi menerima memikul amanah tersebut. Jadi kita adalah makhluk yang Allah berikan tanggungjawab ini untuk kita zahirkan dalam kehidupan kita. Sebagai contoh, seorang pekerja menjadi pekerja yang amanah dalam segala kerja buatnya. Dia melakukan kerja dengan penuh itqan, dengan penuh kualiti. Masanya tidak diabaikan. Jika dia sebagai seorang suami, amanah yang dilunaskan, menjadi seorang suami yang penuh tanggungjawab, mencari rezeki, mencari nafkah untuk keluarganya, untuk anak-anaknya. Jika dia seorang anak, amanah menjaga ibu ayahnya, bertanggungjawab melunaskan apa sahaja perihal ibu ayahnya selagi mana mereka masih hidup. Itulah amanah. Sehingga Nabi SAW menggambarkan sikap amanah ini adalah suatu yang boleh terselamat daripada ciri-ciri orang munafik. Dalam satu hadis Nabi menceritakan, ayatul munafiqi thalath, idza hadatha kadzaba wa idza tumina khan. Nabi kata ciri-ciri atau tanda-tanda orang munafik itu ada 3. Dan salah satunya, seseorang yang apabila diberikan amanah, dia khianat. So ini menggambarkan kedudukan amanah itu boleh menjebakkan, menjadikan seseorang itu kepada sikap khianat, sikap orang munafik. Na'udzubillahi min zalik. Jadi ini perlu kita fahami, sehingga kan jika orang yang pergi atau yang mati di medan jihad sekalipun, amanah yang jika dia tidak dapat lunaskan sepanjang hidupnya itu membantutkan ganjaran atau pahala atau imbalan yang sepatutnya dia perolehi sebagai seorang syuhada, tapi kerana amanah yang tidak dilunaskan itu menjadikan segalanya itu sia-sia. Menggambarkan inilah perkara yang membelenggu hidup kita. Bayangkan hari ini kita lihat suasana di luar sana, ramai di kalangan orang yang sudah tidak lagi memikirkan soal amanah ini. Sekadar mereka ini melakukan kerja dengan tidak berhati-hati, dengan tidak tekun, tidak teliti, membuang segala nilai-nilai yang sepatutnya dijaga dalam segala urusan kehidupan seharian. Sebab itu dalam satu hadis Nabi mengingatkan kita, apabila kamu menyerahkan sesuatu urusan bukan pada ahlinya, yang ini antaranya bukan kepada orang yang betul-betul layak, orang yang bukan betul-betul amanah, maka Nabi kata, fantadhiris sa'ah, tunggulah saat kehancuran tersebut. Jadi saya mengingatkan diri saya dan kita semua mengambil kesempatan daripada apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dalam hadis Nabi SAW tentang kedudukan amanah yang cukup besar, yang jika kita mengabaikan, jika kita tidak mengambil berat, bebanan ini akan menjadi belenggu kita untuk kita melangkah mudah menuju ke syurga Allah Ta'ala di akhirat kelak. Ayuh, pastikan diri kita, tak kiralah sebagai siapa pun, seorang anak, suami, ibu, ayah, siapa pun kita, pastikan kita selalu tekuni dan fahami, hayati nilai amanah yang sebenar, sehingga agar tidak kita terjebak ke lembah kehancuran. Bayangkan seorang anak hari ini yang tidak menjaga amanah terhadap ibu ayahnya. Ada yang sanggup menghantar ibu ayah ke pusat jagaan orang tua, yang sehingga mereka meninggalkan terus tanpa menziarahi, tanpa mengambil tahu dah urusan mak ayah. Ini antara fenomena yang berlaku di luar sana. Bagaimana pula dengan seorang ayah atau ibu yang mengabaikan amanah kepada anak-anak?
yang tidak menjaga soal urusan agama anaknya, tidak mengambil penting atau tidak menitik beratkan soal nilai akhlak pribadi anak-anak, tidak dijaga nilai pendidikan yang betul. Ini semua menjadikan amanah-amanah yang Allah pikulkan kepada kita, wal'iyadzubillah, telah kita khianati. Jangan kita menganggap orang-orang di atas yang memikul tanggungjawab ataupun di sudut jawatan-jawatan besar sahaja yang perlu amanah. Kita di rumah sendiri perlu amanah. Kita dalam keluarga kita perlu amanah. Dalam masyarakat kita, dalam mana-mana keadaan, kita perlu memegang nilai amanah. Demikian, jika orang yang berada di atas, pemimpin, tak kira di peringkat negara, negeri maupun di mana sahaja, seorang bos, tentu lebih besar juga nilai amanah yang perlu difikirkan. Tidak boleh dia menggunakan kuasanya, haknya itu sewenang-wenangnya, mencari kepentingan atau apa-apa yang disukai semata-mata, tanpa dia memikirkan hak-hak orang-orang di bawah yang perlu dijaga. So ini semua akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang menjadikan ini perkara yang akan dipersoalkan kepada kita di akhirat kelak. Wallahu a'lam.